Ustaz nak makan? Oh dah alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya doakan semuanya sihat walafiat. Saya ingin mengalukan ke penonton sekalian pada hari ini yang mengikuti program Bicara Integriti dengan tema Bahagia Dicari Derita Menanti Anjuran SMECOP Malaysia. Sebelum kita meneruskan sesi ini, mohon rakan-rakan Uh, ataupun uh, our friend FB tag kita punya FB kepada rakan-rakan share sebanyak yang mungkin program perkongsian ilmu pada petang ini, mudah-mudahan tuan-tuan uh, dan puan-puan mendapat ganjaran daripada Allah subhanahu wa ta'ala dekat komen tu komenlah sikit uh, uh, program bicara integriti tag kepada kawan-kawan semua untuk makluman semua, rancangan ini akan berbincangkan isu-isu integriti dan rasuah. Terutamanya di kalangan uh, perkhidmatan awam. Panel yang kita jemput pada hari ini uh, merupakan seorang penceramah bebas yang saya rasa saya tak perlu kenalkan lagi uh, secara uh, terperinci dan detail. Uh, iaitu uh, Ustaz Samsul Debat. Uh, apa khabar Ustaz? Baik alhamdulillah. Alhamdulillah syukur. Uh, Ustaz, uh, petang ni kita nak sembang-sembang santai uh, okay. mengenai isu-isu uh, integriti uh, terutamanya uh, di, mus di musim uh, pandemik Covid-19 ni yang masih kita hadapi uh, dan juga uh, dari segi uh, macam mana uh, apa penonton-penonton uh, kita nak menghadapi cabaran Uh, cabaran dari segi uh, tekanan hidup uh, dari segi pendapatan dan ada yang uh, bermacam-macamlah uh, dan ada yang masih masih ada pekerjaan dan masih mampu menyara hidup tapi uh, dengan situasi sekarang ni uh, norma baru kita berubah uh. so uh, saya akan bertanya kepada ustaz uh, kita tak lama-lama ustaz ini sejam cukup. Kalau lebih daripada sejam, kita berdua je cakap nanti. Yang lain semua live. <laughs> uh, itu online lah. Nombor baru. <laughs> okay. Okay. okay uh, work from home. Ataupun bekerja di rumah Ustaz sekarang. Uh, persoalan sekarang uh, dari segi mengimbangi masa kerja di rumah dan juga uh, tugasan pejabat yang kita bawa balik ke rumah. So, uh, persoalan uh, isunya uh, kawalan kendiri. Uh, macam macam mana rakan-rakan uh, kita, rakan-rakan pekerja -rakan kita nak nak berbahagikan masa tu antara uh, di rumah, kerja-kerja uh, di rumah yang perlu dilaksanakan dan juga kerja-kerja di pejabat. Mungkin ustaz boleh huraikan sikit lah uh, isu berkaitan integriti jika kita diarahkan bekerja di rumah. Silakan ustaz. Ya terima kasih. Terima kasih banyak pada Cik Zaidan. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan izinnya pada petang ini dapat kita berbincang, berbual bicara berbincangkan bincangkan isu-isu yang berkaitan dengan integriti. Jadi kalau kita tengok tempat kerja, kerja di rumah ni bukan satu benda yang senang kan. Bekerja dari rumah BDR, orang badar, orang badar sebab apa perjuangan di rumah. Jadi kita peperangan dengan diri kita sendiri sebenarnya, kebanyakan dengan diri kita sendiri sebab bila di rumah kemudahan itu banyak kemudahan terlalu banyak kemudahan untuk tak buat kerja bukan kemudahan untuk buat kerja kemudahan untuk tak buat kerja terlalu banyak di rumah jadi apabila kita duduk di rumah apa yang paling penting kita tengok eh bila berlaku di PKP ni ada tiga jenis orang eh pertama orang kerja makan gaji orang kerja makan gaji ni ada dua kategori pula satu yang rajin kerja satu memang pemalas kerja orang yang makan gaji yang malas kerja rajin kerja gaji tetap sama Gaji tetap sama. Tetapi apabila berlaku PKP, orang yang bekerja rajin, dia akan rasa susah kerja dari rumah. Tak sabar nak balik pejabat balik. Tapi orang yang memang daripada dulu, abadan abada memang daripada dulu pemalih. Memang pemalih, tak nak kojo. Memang jadi bila dapat bekerja dari rumah ni, satu nikmat pada dia. dia akan cari jalan macam mana untuk, untuk buat kerja. Itu pertama. Kategori kedua adalah orang-orang yang bekerja sendiri. Jadi tengah tentunya bila bekerja sendiri, meniaga dan sebagainya agak terjejas apabila berlakunya PKP. Ha, jadi bekerja di rumah, kadang, kadang ada yang sampai tutup perniagaan. Ada yang terpaksa ubah cara dia meniaga dan begitu juga ada orang ubah terus perniagaan yang dilaksanakan sebab tak sesuai lagi dah. Contohnya macam kawan-kawan saya yang dalam sektor pelancongan dulu setiap bulan meriah bawa orang pergi umrah kan. Oh. Pergi haji. Jadi sekarang kena tukar terus. Dan so, seorang sahabat saya dia buat pelayaran Islamik, dia selalu buat naik kapal krus. Tapi akhirnya terpaksa tukar perniagaan dia pada perniagaan yang lain. Jadi itu hakikatnya sebab dalam sektor pelancongan sendiri pun dijangkakan kerugian ini akan berterusan selama 5 tahun. Paling kurang. Minimum. minimum. Jadi nak tak nak kena tukar. Jadi apa yang kita nak rujuk tadi pada yang makan gaji tadi. Makan gaji. Tak kiralah dia kerja kerajaan, kerja swasta. Semua dah ada the do and the don'ts ada amanah-amanah yang perlu dilaksanakan. Jadi sebagai orang yang makan gaji, sebagai orang yang bekerja sendiri, bekerja kerajaan ataupun swasta, apa pun kita dah tahu dah. The do and the don't sebenarnya boleh buat, benda tak boleh buat. Jadi dalam bekerja di rumah, isunya apabila kita duduk di rumah, kerja yang sepatutnya dibuat, kita tak buat. Contoh sepatutnya kerja, pukul 9 pagi sampai pukul 6, 8 pagi sampai pukul 5, 8.30 sampai pukul 4.30, sampai 5.30. Jadi kena jaga. Kena jaga masa ni. Sebab masa bekerja, kena bekerja. Tapi tak adalah bekerja sampai tak makan, tak minum. Tak ada waktu minum. Tapi jangan berlebih-lebihan. Itu sebabnya salah satu cara nak jaga adalah adalah dengan mensuasanakan. Saya nak sentuh tentang ayat amanah ni. Disebutkan Nabi sebut, La imana liman la amanatalahu waladina liman la ahdalahu. Tidak beriman orang tidak menjaga amanahnya dan tidak beragama orang yang tidak melaksanakan janjinya. Itu penting. Eh, jadi dalam hal ini suasana kan tempat kerja. Sampai kan cak Zaidan eh, sampai kan kita kena beritahu orang uh, kita suruh dia pakai baju macam pergi kerja pejabat betul. Ha kan, macam saya lain eh. saya kerja sendiri sekarang kan. Oh, santai lah. ustaz. Santai ru. <laughs> santai, santai. <laughs> saya kerja sendiri tapi nak beritahu Uh, bila kita bekerja kita ada norma dia pakai kemeja kan macam pakai baju korporat SME lawa je korporat ni nanti kisah langkat Cik Rahim daripada dulu oh. saya minta baju korporat SME Corp tapi sekarang tak dapat cakap hmm. hmm. dia nanti kita post apa ke apa Alhamdulillah lepas tu pakai baju korporat ke pakai baju kemeja macam bekerja malahan ada yang sampai tahap start engine kereta dia keluar dia round satu round taman dia dia balik Ubah dia balik untuk kononnya pergi kerja dia nak suasanakan bekerja tu Ha, nampak tak? Kemudian bila dia masuk, meja dia tu, dia dah ada ruang dah. Ini makna tu sebab kata suasana tu penting. Kalau kata perlukan komputer, kenalah melabur sikit, tak apa, keluar modal sikit, beli printer, beli apa, sebab dia kerja. Email dia, internet, dah jadi satu makanan pula. Dah mula marah. Teruk betul tempat ni, unify pun tak ada, dia kata. Teruk betul tempat ni, kan? nak beli. Masa tu permintaan. Sekarang ni nak permintaan unify, jalur lebar ni semua memang sangat tinggi permintaan sebab kita nak suasanakan. Jadi dalam hal ini sebelum kita memulakan kerja taklimat mementing kepada ahli keluarga semua kepada anak-anak. Anak-anak waktu kita belajar, kita bekerja dia kena belajar. Walaupun dekat-dekat dengan kita tak apa duduk situ belajar. Ha, boleh tak ni nak tanya ayah? Boleh. Tapi untuk pertanyaan-pertanyaan ni lah tak boleh tolong sangat, boleh tanya ayah dia. Tak ada pesat Benda tu tidaklah dikatakan sampai tahap oh, sampai kan tak adalah sampai ayah dia kena berhenti setakat tengok sikit oh tu macam ni je macam ni je buat macam ni. Ah ha, macam tu je sudah. Dia tak mengganggu ayah ni kat tempat kerja ni. Dan begitu juga, begitu juga isteri pun kena faham lah Suami tengah kerja, kena lah begitu kalau suami isteri bekerja masing-masing kena ada stesen dia. Terpaksa. Nampak macam mana? Kan anak-anak PDPR sekarang ni pun terpaksa kena belajar juga. Kena belajar online. Nampak macam mana? jadi inilah harga dia untuk norma baru jadi kena usaha setakat yang boleh bukan kata dah tak boleh buat macam mana tidur lah tengok TV tak boleh macam tu kena laksanakan tugas-tugas kemudian handphone standby standby handphone sebab bos kejap-kejap nak telefon bos nak tanya ni macam mana yang ni boleh tolong cek tak ni semua kita pun boleh tanya bos kita bos yang ni macam mana betul tak saya buat saya dah email kat bawah tolong semak balik rupanya bos pula tidur contohlah bos pun kena ada Ha, jadi suasana itu penting. Sebab apa saya kata teori mensuasanakan ini penting sebab dengan suasana itulah kita akan ada rasa kekuatan untuk bekerja dengan baik InsyaAllah allah Wallahualam. itu lah penerangan ustaz tentang bekerja di rumah ustaz. rakan saya ada yang skrin hijau kan ustaz? Sekarang trend dia skrin hijau nak ada background yang cantik. itu dah suasana dia bersedia bila-bila masa saja dipanggil mesyuarat, mesyuarat online, mesyuarat melalui uh, apa platform-platform yang disediakan, ya Sekarang, uh, cuma saya nak bawa ustaz uh, dari segi pandangan Islam. Uh, mungkin ustaz boleh uh, share sikit uh, uh, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat contoh yang ditunjukkan uh, dalam dalam pekerjaan uh, mereka masing-masing uh, dan menerapkan integriti di dalam ibadat mereka dari segi konteks tu mungkin ustaz boleh ulas sikit untuk pendengar-pendengar kita sekalian. Okey, sebenarnya apa pun sebelum kita jawab soalan tu, sebelum saya sentuh tentang zaman Rasulullah dan zaman orang-orang terdahulu zaman Nabi kan, zaman zaman sahabat kan. kita kena faham dulu, integriti ni apa? Integriti ni kalau kita tengok dekat dalam kamus uh, Oxford Dictionary tu lebih tu the state of being whole and undivided, bersikap menyeluruh tanpa pilih kasih. Ada pula cakap ketelusan, kesempurnaan, kebaikan. Maknanya, segala apa benda-benda baik itu integriti. Patuh peraturan integriti. Buat kerja dengan baik integriti. Bukan sekadar siap. Siap tapi anda kata kerja tu buat cincai-cincai, integriti tak ada. Malahan Nabi sebut Allah Ta'ala paling suka umatnya kalau buat sesuatu, buat keadaan yang paling baik, teliti dan sempurna. Maknanya ini adalah integriti. Maknanya jangan nak bagi alasan. Ah ha, yang sebenarnya yang penting siap salah. Siap dengan betul dan baik. Tu buat polis dulu, dia pernah letak cepat dan betul. Dia kena bertindak cepat. Polis tak boleh buat betul tapi lambat tak boleh. Polis kena cepat sebab dengan kadar jenayah, dengan nak jaga keselamatan. Jadi polis memang kena cepat. Jadi bila kita cerita tentang kebaikan, itu sebab kita tengok jatuhnya empire Osman Osmaniyah dulu. Kan ada sebab apa? Disebabkan oleh masalah akhlak dan juga moral. Masalah uh, sahsiah. Kan begitu juga kita tengok uh, banyaknya sentuhan-sentuhan dia dah digambarkan tentang integriti, tentang nilai pribadi baik. Kita tengok di pejabat-pejabat pun sekarang ni. Kita bukan cerita buat kerja saja, di tempat kerja perangai, iktilat, perhubungan lelaki perempuan, yang itu pun nak kena jaga. Berapa ramai orang yang ada skandal dekat tempat kerja? Kan suami ni banyak tempat tak ada kecuali SME Corp. SME Corp tak ada. Ni tempat lain ni saya cakap ni. Jadi mana kata bila ada hubungan kita tengok macam mana pula akhlak orang-orang terdahulu. Kita tengok macam mana Nabi uh, Nabi Yusuf. Ni kan, kita tahu yang paling tampan digoda oleh Zulaikha tapi macam mana Nabi Yusuf tetap dengan pendirian dia tak nak terima maksiat walaupun walaupun digoda begitu hebat oleh Zulaikha. Begitu juga kita tengok seorang lelaki menolak pelawaan seorang perempuan jelita untuk berhalwat dengannya kan? semata-mata kerana takutkan Allah. Itulah yang berlaku. Kan? Ha, itulah yang berlaku oleh kepada Nabi Yusuf AS yang digodok oleh isteri pembesar Mesir iaitu Zulaikha seperti mana dinyatakan dalam surah Yusuf ayat 23 ke 24. Kita tengok Nabi Zulkarnain menolak tawaran harta satu kaum untuk membina dinding pemisah menutup sudut antara dua gunung supaya dapat menutup jalan untuk Ya'juj dan Ma'juj kerana sudah mencukupi harta yang dianugerahkan oleh Allah Taala. Dia kata dia tak nak. Benda ni boleh baca dalam surah Al-Kahfi ayat 95. Penilaian puteri Nabi Shu'aib terhadap Nabi Musa alaihi salam dapat dipercayai kerana keterjagaan pandangan Nabi Musa alaihi salam terhadap mereka dalam perjalanan pulang. Ingat tak Nabi Musa jalan dengan seorang budak gadis ni? Masa tu nak tunjukkan, nak bawa, nak bawa ni bermula Nabi Musa jalan dekat belakang dia. Kemudian Nabi Musa kata, boleh tak bagi aku jalan kat depan sebab aku tak boleh nanti takut mata aku terpandang pada bentuk badan kau nanti dah jadi dosa. Bayangkan jangan sekali, cuba kalau kita <laughs> rezeki kan kalau kita lah kan ada orang tu tak rezeki, apa nak buat? Bukan aku saja-saja tengok, dia yang tunjuk. Ha ayat kita. Tapi tu integriti ada tak? Tak ada. Tu sebabnya kalau kita tengok kisah tentera Talut sendiri, tentera Talut ketika melalui padang yang panas terik tidak berair, gelisah macam mana nak menentang musuh dengan tak mereka ni kehausan. Pada ketika itu, mereka merayu. Kan merayu kepada dan berdoa kepada Allah, ya Allah bantulah kami ya Allah. Kemudian adalah air sungai. Pada ketika itu Talut bagi amaran, bagi amaran pada semua supaya tidak minum air sungai yang dilalui kecuali secedok sahaja. Bayangan air sungai kita haus. Air sungai ni, kalau haus mungkin kita akan minum banyak. Tak, palut apa ni, tentera Nabi Talut dah dipesan. Jangan minum lebih, hanya satu cedok saja. Maka semua ambil satu cedok, termasuklah binatang-binatang kuda tu semua pun dapat. 300 askar mematuhi. Eh? Mematuhi perintah Talut. Tentera hanya minum secedok, rupanya hilanglah haus mereka. Binatang-binatang tunggangan mereka juga cergas kena dapat menyeberangi sungai meneruskan perjuangan sementara yang banyak minum. Bayangkan daripada 7000 tentera, 300 je yang ada integriti ikut cakap ketua tentera tadi yang dah dipesan supaya hanya minum secedok, lagi 6700 tak ada integriti minum sebanyak-banyaknya akhirnya ketika peperangan itu berlaku hanya 300 tu sahaja yang fresh yang lain tu sudah jadi lemah sebab minum air banyak sangat. Nah, ha nampak? Kita kena tengok tu. Dan begitu juga kita tengok ketika Firaun, macam mana Firaun, bagaimanakah Qarun, bagaimanakah mereka ni semua tidak menjaga integriti. Kan? Kalau kita tengok model terunggul seperti mana soalan ditanya Zaidan tadi tentang zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sendiri sebut ketika Nabi dilantik menjadi menjadi rasul, kan? Nabi pegang Betapa Nabi ni memegang kepada sifat Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Makna kata ni adalah nilai-nilai integriti sebenarnya. Nabi juga dikenal sebagai Al-Amin. Yang paling amanah dan orang tak perlu risau. Dan begitu juga ketika zaman Khulafah Ar-Rashidin, Sayyidina Abu Bakar menyatakan, kan, Wahai manusia, sesungguhnya aku dilantik menjadi pemimpin kamu, bukanlah aku yang terbaik di kalangan kamu. Jika aku, jika aku berbuat baik, bantulah aku. Jika aku berbuat salah, betulkanlah aku. Jujur itu adalah amanah. Bohong itu adalah khianat. Taatlah aku selagi aku taat kepada Allah dan Rasulnya. Jika aku derhaka terhadap Allah dan Rasulnya. Maka tiadalah ketaatan untukku. Sampai macam tu sekali. Maka itu sebabnya kita tengok. Kan? Ya? Kita tengok Sadina Umar pula. Nah, ini sejak zaman dah sebut. Ya, sejak zaman dah sebut. Zaman Sadina Umar. Sadina Umar pula menyatakan. Bagaimanakah dia akan isteri Nyumakasum membeli pewangi berharga satu dirham dan dihadiahkan kepada Maharani Byzantium. Kemudian sebagai balasan, Maharani bagi pula batu permata. Ha, tengok eh. Dia sebagai pemimpin pada ketika itu, kan pergi isteri Sayyidina Umar menghadiahkan kepada menghadiahkan kepada Maharani uh, satu pewangi yang berharga satu dirham. Ha, faham eh? Satu dirham. Macam singgit lah. Pada ketika itu, bagi satu dirham. Tetapi Maharani Byzantine pula menghadiahkan kepadanya batu permata yang diisi dalam bekas pewangi yang dihadiah oleh isteri Sadina Umar tadi. Yang mana apabila Umar tahu, Umar ambil batu permata tu. Tengok, nah, eh? Sebab, cuba ingat balik. Yang dikeluarkan oleh isteri satu dirham. Tapi dibalas balik oleh Maharani Byzantine tadi, batu permata yang lebih mahal nilainya. Maka bila Sadina Umar tahu, Sadina Umar jual jual kemudian hasil daripada jualan dia itu hanya satu dirham saja diberikan kepada isterinya supaya nak bagi make sure sama tetapi bakinya yang lagi berpuluh-puluh ribu agaknya ratus-ratus dirham tu itu dimasukkan ke dalam baitul mal hasil negara ha, dan perkataan yang hampir sama diucapkan oleh khalifah Umar Abdul Aziz ketika diangkat menjadi khalifah Kan ramai yang membayangkan tak kala dia angkat ke jawatan tinggi memiliki kuasa tentu berhati riang dan berpesta ria. Itu orang hari ni. Dapat jawatan seronok. Oh aku sekarang ni jawatan menteri. Aku sekarang ni jawatan wakil rakyat. Aku sekarang ni jawatan CEO. Contohlah ni tak termasuk SF Ecop. Ni cerita tempat lain ni. Jadi bila dah ada jawatan ini, apa kata uh, apa kata Umar Abdul Aziz? Ada Umar Abdul Aziz sebaliknya diriwayatkan Umar memasukkan kepalanya ke celah dua lututnya menangis tak hessak macam duduk tu lah, menangis tak hessak kerana takutkan ujian Allah meliputi kuasa dan tanggungjawab pada hari kedua pemerintahan apa ni Umar Abdul Aziz membaca khutbah yang disebut aku bukan orang paling baik dalam kalangan kamu sedangkan aku orang yang paling berat tanggungjawabnya di dalam kalangan kamu sepanjang pemerintahan Umar Abdul Aziz menolak segala kemewahan malahan menjual kenderaan dan peralatan diperuntukkan kepadanya lalu menyerahkan hasil jualan kepada batul mal negara inilah sikap yang diperlihatkan dalam menghayati sifat amanah dan accountability jadi itu antaranya yang boleh saya gambarkan sebenarnya bukan hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi sepanjang zaman daripada zaman nabi dulu sampai zaman nabi kita sampai zaman sahabat-sahabat dan sehinggalah zaman Umar Abdul Aziz wallahualam Betul. Uh, saya Uh, penerangan pada ustaz tu saya nak echo maknanya pada zaman sahabat-sahabat uh, uh, di mana apabila diangkat menjadi pemimpin mereka sangat uh, uh, uh kira uh, walaupun satu sen yang bukan hak mereka mereka akan uh, bagi balik kepada negara Itu itulah yang maknanya uh, menyebabkan uh, negara ataupun uh, pemerintahan Islam saya tu mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala akibat dari sikap-sikap uh, yang tunjukkan oleh para sahabat. Uh, sebelum kita teruskan ustaz, uh, kita nak uh, daripada pendengar-pendengar uh, pada kita pada hari Bisa ini uh, boleh melontarkan soalan melalui ah uh, ruangan apa uh, FB kita. Uh, kalau ada nanti kita akan uh, utarakan kepada Ustaz. Ah uh, untuk kita bersama-sama berkongsi. Kalau soalan ni kadang-kadang dia datang daripada ah uh, yang berbeza semua uh, di uh, pada petang ni uh, dengan ustaz ni kita tak ngantuk ustaz. Zakap 2 jam pun belum tentu uh, Audio boleh tidur pun. uh, Ustaz punya penangan tu. Okey. O uh, soalan pada hari ini uh, apakah uh, berdosa sesetengah uh, seseorang itu uh, menyusahkan kerja rakan sekerja yang lain dan senang uh, senang-lenang dengan wifi. Sedangkan uh, kerja di pejabat uh, tergendala. mana uh, maknanya dia dia buat benda lain tapi rakan dia uh, yang perlu apa uh, selesaikan dia punya tugas. Ustaz, mungkin ustaz dia, boleh dia, langsung. Dia, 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 dia menyerahkan kot. Bukan menyusahkan, menyerahkan kot. Ha. Menyerahkan. menyerahkan. Okay. Dia menyerahkan tugasnya kepada rakan yang Simple lah. Simple je. Ayat ni simple. Ayat yang saya hadis saya baca tadi. Nabi dah beritahu. La imana Liman la amanatalahu tidak beriman orang yang tidak menjaga amanahnya. Maksudnya tadi, orang ni dia dah ada kerja yang dia kena buat. Kan, dia kena buat benda tu. Melainkan ada 5 6 kerja yang kita rasa kita tak sempat nak buat dan memang kerja tu kita patut buat bersama-sama dengan kawan-kawan kita, maka bolehlah kita bahagikan. Nah, kamu buat ini, kamu pula buat ini, kamu buat ini. Itu tak ada masalah. Isunya sekarang, kerja kita semua kita serah kat orang. Dia buat ni, dia buat ni, dia buat ni, dia pula relax dengan wifi dia, dia main game, main PUBG, layan TikTok dan sebagainya. So, dalam keadaan ini, hukumnya mah berdosa sebab dia melanggar amanah. La imanah, tidak beriman orang yang tidak menjaga amanahnya Waladina liman lah ahdalahu Dan tidak ber, beragama Orang tidak melaksanakan janjinya Sebab jangan lupa Bila kita bekerja makan gaji ni Dia ada kontrak of service Ada kontrak for service Kontrak itu adalah perjanjian Janji kita nak kerja sesungguh So kalau tak buat kerja Hukumnya apa? Dosa amanah tak jaga Dan tak laksanakan amanah ni Dan tak laksanakan janji Sama macam kita orang yang tak beragama Jadi macam mana pun Kena selesaikan kerja kita Melainkan contoh Hari ni saya dah mohon cuti. Walaupun work from home boleh tak mohon cuti Cik Zaidan? Boleh kan? Boleh, boleh. Boleh kan? Kita hmm. cakap hmm. bos hari ni nak mohon cuti, bos hari ni saya tak kerja. Pak, okey, bos pun bagi. Dalam hal itu lain. Kalau kita bercuti, kita bolehlah serahkan kerja tu kepada orang minta tolong buat kan? Ini saja-saja je kan? Dahlah tak minta cuti. Tu belum cerita lagi dia orang dia kerja work from home tapi dia duduk kat tempat lain. Dia tak buat kerja pun kat rumah. Dia pergi berjalan pula, pergi shopping pula, pergi buat benda-benda lain, buat bisnes online lah apa semua. Ah tu lagilah tak ada amanahnya wallahu alam okey okay. terima kasih ustaz saya harap uh, persoalan daripada audiens kita tu dapat uh, dap, dap, uh, mendapat jawapan daripada ustaz uh, saya nak bawa lagi, lagi, lagi satu konteks ustaz integriti uh, integriti rasuah uh, yang mana uh, menjadi uh, barah uh, di dalam masyarakat Malaysia kalau ikut uh, rating terbaru transparency kita kedudukan kita Malaysia ni jatuh. Uh, kadang kadang-kala uh, dia dia menggunakan alasan uh, tekanan hidup ataupun terperangkap di dalam gejala ini akibat uh, environment environment dalam ah uh, dalam pekerjaan ataupun dalam uh, peniaga itu yang menyebabkan uh, dia uh, masuk ke uh, memberi rasuah. Ah uh, tetapi matlamat tidak menghalakan cara. Mungkin uh, ustaz boleh kongsikan pengalaman semasa menjadi uh, apa pernah bekerja di apa Jabatan, -jabatan Kerjaan Kerajaan sebelum ini di PBT. Apakah kesan rasuah ini kepada organisasi, masyarakat dan juga kepada keluarga kita yang tercinta? Mungkin okay. ustaz boleh uraikan. Okay. Um okey pertama-tamanya saya nak sebut tentang uh, betapa rasuah ni, Sebenarnya integriti ni adalah segala benda-benda yang baik saya sebut tadi. Integriti ni satu benda yang luas. Kebaikan kebaikan, kejujuran, ke apa orang kata ketelusan, kesempurnaan, kebersihan. Kebersihan pun integriti. Kekemasan yang kita buat dekat pejabat sekarang ni kita buat 5S dengan 5S, kita buat s Itu semua menuju ke arah integriti sebenarnya. Structure, sistem profilan, KPI, SOP ini semua adalah integriti. Orang yang tak ikut SOP pun dia masuk dalam kategori orang yang tidak berintegriti sebenarnya. Jadi, cabaran-cabaran memang datang. Waktu saya bekerja dulu, contoh sebagai pengarah undang-undang dan penguatkuasaan, salah satu polisi yang satu dasar yang saya buat, di pejabat saya setiap kali sebab saya ni kadang, kadang ada orang datang jumpa saya nak selesaikan kes mahkamah. Dia kena saman, bawa ke mahkamah. Iaitu kes-kes meniaga -kes tak ada lesen. Ada yang buat ubah suai rumah tanpa kebenaran. Ada juga yang uh, buat benda-benda lain. Meniaga benda-benda haram kat pasar malam tak ada apa. Dia kena lari-lari, kena tangkap. Lepas tu ada yang meniaga dekat restoran, letak kursi meja dekat kaki lima. Jadi kadang orang yang datang jumpa saya ni, kebanyakannya datang jumpa minta kurang kompaun, minta selesaikan kes luar mahkamah dan sebagainya. Boleh jumpa saya tak ada masalah. Tapi ada juga yang tak bertanggungjawab. Bila datang, bukannya datang kosong. <laughs> kan? Ada yang datang tu dah stand -by. Jadi apa yang saya buat, adalah setiap kali ada orang datang public datang jumpa saya nak jumpa saya maka siapa pegawai yang entertain dekat kaunter tu akan bawa dia masuk dalam pejabat saya untuk jumpa saya tetapi yang pegawai itu akan standby dekat depan dekat tu dekat dalam bilik yang sama dia duduk tunggu je dengar perbincangan saya dengan dia supaya apa-apa berlaku saya ada saksi dan begitu juga begitu juga dia bila tengok ada orang lain dekat dalam bilik tu dia tak berani nak ulu sebenarnya nak bagi benda-benda yang bukan-bukan sebab bukan tak ada kan. Ada orang kadang-kadang dia ingat dia ingat semua pegawai ni boleh dibeli dengan duit. Salah. Dia silap sebenarnya. Dan dalam keadaan ini nak ringkas cerita, nak cerita apa juga yang berlaku dalam rasuah dengan rasuah ni. Pertama, boleh merosakkan hubungan suami isteri sebenarnya. Kan? Mana tidaknya bila suami itu bagi makanan yang tidak berkat kepada keluarganya, jadi darah daging dan jadilah berlaku masalah rumah tangga. Anak-anak tak dengar kata, anak-anak melawan, anak-anak memberontak. Semua ni berpunca daripada darah daging. Begitu juga apa yang berlaku di tempat kerja. Orang yang sepatutnya menerima uh, peluang untuk berniaga. Bayangkan kalau SME Corp ni hanya mengutamakan orang-orang dia. Yang dah bayar lebih, maka bagi kat dia. Men mengutamakan orang-orang kelompok tertentu. Maka apa jadi pada orang yang benar-benar memerlukan? Mereka akan, mereka akan tertindas. Bayangkanlah baru-baru ni ada orang yang menyalak kat dalam TikTok marah pusat zakat. Dia kata pusat zakat ni apalah, mana pusat zakat. Orang yang bercakap ni pun bangang pun dia jugalah. Sorry cakaplah. Ada orang ni dia main cakap sedangkan dia tak tengok pusat zakat wilayah, pusat zakat Selangor, lembaga zakat setiap negeri ni dah ada dah statistik berapa jumlah zakat yang diterima, Berapa yang dikeluarkan. Siapa yang manfaat. Jadi orang yang bercakap ni tetapi kata-kata dia tu seolah-olah menggambarkan lembaga zakat, pusat zakat ini semua tidak berintegriti. Nampak tak? Jadi mana kata benda ni semua akan diukur apabila kita tidak melaksanakan tugas. Katanya. Tetapi dalam lembaga zakat, Alhamdulillah saya tengok perhatikan setiap negeri dah melaksanakan dengan sehabis baik untuk memberikan, memastikan mereka golongan asnaf, golongan yang memerlukan ini akan mendapat manfaatnya. Begitu juga dengan pintu sempadan negara. Kita tak payah nak sorok Apa yang jadi dekat dalam negara kita. Kita tengok di New Zealand. Di New Zealand sekarang kes coronavirus zero. Kita tengok kosong di New Zealand. Apa yang dia buat? Pintu masuk tak boleh membenarkan orang luar datang ke New Zealand buat masa ni. Kalau ada yang urgent matter, bisnes yang tak boleh nak elak. So maknanya ada tapisan yang sangat ketat kerana mereka ingin mengawal untuk pastikan kes COVID-19 ni dapat dikawal sepenuhnya. Tapi kenapa di Malaysia tak boleh? Kenapa di Malaysia tak boleh? Salah satunya, pintu sempadan masuk negara kita pun dikompromi. Ini saya kena cakap. Benda ni diakui. Tak percaya boleh tanya sikit dekat, dekat Jabatan Immigration. Macam mana apa yang berlaku sebenarnya? Apa yang berlaku di pintu masuk KLIA? Apa yang berlaku di pintu masuk sempadan negara? Kita tengok apa yang berlaku. Antaranya, ada pegawai-pegawai yang memberikan masuk pegawai, apa, apa ni orang, orang tertentu masuk. Saya tengok dekat satu ada satu. Entah macam mana saya terjumpa dekat satu page satu page, ni saya tak tuduh semua eh. tak tuduh semua, tapi ada segelintir sekumpulan individu yang tertentu mengkompromikan pintu masuk negara menyebabkan apa juga yang nak kita capai ini kesannya saya tengok sendiri dalam macam mana saya terjumpa satu page uh, warga Indonesia, dia boleh komen ada tak siapa yang tahu jalan nak masuk ke dalam Malaysia nak bekerja ikut jalan belakang ada yang komen? Boleh sila hubungi saya. Saya dah biasa uruskan. Saya baca masa tu, betul ke benda ni? Dan hakikatnya, kita boleh tengok realitinya macam mana. Kalau tak silap saya, dah hampir setahun lebih dah. Setahun kita, mula-mula PKP dulu, kita dah cakap kita tak benarkan apa kerja luar masuk. Tapi kenapa masih ramai? Kenapa masih ada? Malahan bertambah lagi. Dengan kes-kes baru datang daripada kes-kes import. Kenapa ini berlaku? Salah satunya. Jadi ini kesan dia sebenarnya dan begitu juga organisasi tak boleh nak melaksanakan dengan baik matlamat setiap organisasi pasti sukar nak dicapai seandainya sikap-sikap seperti ini masih lagi ada itu sebabnya pentingnya kita jaga sebab apa kita tak nak rasuah ni dia akan makan bukan makan diri sendiri je keluarga kita keluarga akan malu bayangkan katalah seorang suami ditangkap masuk dalam penjara kerana rasuah keluar berita Anak-anak pergi sekolah jadi apa? Eh, ayah kau yang kena tangkap semalam. Isteri yang pergi kerja. Eh, laki kau yang kena tangkap semalam. Yang suami. Eh, bini kau yang, semalam, yang kena tangkap semalam. Malu tak? Malu. Masyarakat ni. Oh, orang Melayu memang ramai betul yang kira suah ni. Masya Allah. Bangsa pula. Kan? Kan? Yang satu bangsa tu memberi je. Satu bangsa menima je. Itu satu hal tu. Kan? Dan begitu juga adalah hal ini. Organisasi, sekolah dan sebagainya. Kita tengoklah sekolah. Sekolah ada sekolah tertentu yang sekolah hebat ni, sekolah hebat ni tak nak ada orang yang tak layak masuk dalam sekolah tu. Tapi ada bapa-bapa yang punya pengaruh kedudukan dan kuasa menggunakan saluran-saluran tertentu supaya anak dia dapat masuk sekolah yang sama. Inilah keadaan ni yang merunsingkan kita. Itu sebabnya kita tengok orang yang tak ada tak cukup ke kelayakan syarat contoh kalau guru. Guru kalau tak cukup syarat, janji ada cikgu. Sudah, kita boleh bayar murah. Jadilah. Tak boleh. Itu sebab lembaga akreditasi itu ditubuhkan sebab nak make sure standard Okay. Nampak tak? Macam sekarang kan, kita dah tengok ada PDPR. PDPR pula, macam mana kita nak? Kalau cikgu-cikgu, it's not well equipped. Tidak well trained. Macam mana je nak mengajar anak-anak kita. Nah, itu sebab main pointing kita kena make sure yang cikgu-cikgu kita pun ada standard. Dan cikgu-cikgu sekarang dah boleh mula dah buka YouTube Record dia punya pengajarannya bab satu hari ni. Record sampai habis. Pap, settle bab satu simpan dalam YouTube. Mudah-mudahan tahun depan anak-anak tu kita bagi link je dekat anak-anak. Anak-anak mudah boleh tengok pada pagi sampai malam. Jadi, ini semua patut disesuaikan dengan norma baru. Jadi, banyak kesan yang tak baik. Terlalu banyak kesan dan dia bukan hanya satu pihak. Dia melihatkan semua organisasi, keluarga, masyarakat, negeri dan juga negara kita. Wallahualam Besarnya Implikasi kesan daripada uh, Rasuah ya, Kalau dia menjadi barah di dalam masyarakat Ustaz. Uh, Di mana uh, Saya echo Ustaz punya Kata-kata uh, tadi Negara-negara barat Ataupun negara-negara yang bukan Islam Lebih baik uh, Dari segi pelaksanaan uh, Penguatkuasaan Berbanding yang negara dalam agama Di mana dalam agama Islam Sangat ditekankan pelaku rasuah ni uh, dimurka oleh Allah Subhanahu taala jika melakukan dan menyebabkan kerosakan kepada uh, pihak lain. Uh, kita ambil uh, soalan ustaz, ada soalan ni uh, jika daripada penonton kita ya. Uh, jika kita tahu ada seorang position lebih tinggi daripada kita yang tidak berintegriti di tempat kerja tapi kita mendiamkan diri saja. Apakah hukumnya? Dan apa yang patut kita buat? Dan inilah, dalam hal ni, kita tengok nilai integriti tu integriti macam mana. Dia Integriti ni ada banyak. Macam yang saya kata tadi. Kalau integriti rasuah yang mengakibatkan kerugian dan boleh menjatuhkan organisasi kita, kita kena beritahu. Kita tak boleh biarkan. Itu sebabnya, sekarang ni boleh katalah hampir semua agensi, semua organisasi sekarang dia dah, dia dah ada unit audit dalam dia. Unit audit dalam tu diwujudkan antaranya sebab nak tengok benda-benda tak integriti ni lah. Jadi kalau ada kata, dalam pejabat kita nampak ada tak ada integriti, so kita boleh laporkan pada unit audit supaya dapat ditegur di dalam mesyuarat audit. Ah ha, dalam mesyuarat audit, dia akan beritahu lah. Ni, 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 ni. Kalau setakat dia punya nilai integriti tu, bab dia tidur dekat surau, dia tak kerja, kita tegur lah dia. Bang, kau jangan selalu nak tidur dekat surau bang. Bos kalau nampak tak pasal-pasal kau ni bang. Macam tu beritahu je. Tapi kau melibatkan duit, melibatkan uh, melibatkan kerugian jutaan ringgit puluhan ringgit ribuan ringgit kepada organisasi kita kita kena buat sesuatu paling tidak buat surat satu surat rasmi mengadu dan kita ada whistleblower act yang mana mereka ni identiti ni wajib dirahsiakan ha identiti orang yang orang yang yang, yang mengadu ni jadi apa pun kita tak boleh pandang ringan bab integriti memang macam saya cakap tadi kesan dia sangat teruk dia macam parah saya teringat eh cik Zaidan saya ceramah di uh, KPDNKK di Putrajaya. Tajuk dia bicara integriti noktah bertindih apabila kain terlondeh. Ah ha, tu cerita dia. Apabila kain terlondeh, orang gelak ini cerita tajuk melucah ke apa? Tak ada. Sebab maksudnya contoh eh macam kalau kita pakai baju eh sekarang ni macam baju saya sekarang ni, kita nampak katalah ada ruam dekat ni, dekat siku saya ni ada ruam. Kan? Kemudian ruam tu makin lama makin besar. Makin lama makin besar. Bila kita biarkan ruam yang kecil tadi dah jadi besar, rasa-rasa Cik Zaidan kalau pergi jumpa doktor, doktor akan tengok situ ke atau doktor tengok mana? Tengok semua tempat lah. semua tempat. Dia so, suruh buka baju, <laughs> langsung tahu. Semua benda yang dalam ni langsung tahu. Tu sebabnya daripada kecil tu kita kena tengok. Ah, takut bila kita biar, tiba-tiba ada seorang kena tangkap tak amanah dalam SME ke SPRM datang. Habis semua department kena check. Nampak tak? Ha, itu yang kita tak nak tu. Kita yang tak buat salah ni pun rasa macam buat salah. Je. Allah. Ha, sudah. Apa salah kita? We? Yang ini semua kita ada tak? Dokumen ada tak? Dalam pada dia apabila kain tolondeh tu. Yang patut panau yang tak tahu dah tahu. Parut yang ada pun langsung tahu. Ha, itu yang kita tak nak. Bila dia datang dia langsung tahu. Semua benda yang kita sorok selama ni dapat tahu. Jadi mana kita nak? Jadi selagi mana kita boleh selesaikan, selesaikan. Jangan dibiarkan sebab bila dia melarat, takut tak terdaya teman -teman. Takut tak terdaya. Ha, itu yang kita kena kena selesaikan. Wallahu alam. Okey. Uh, terima kasih Ustaz. Uh, saya mengharapkan audiens ataupun penonton terus mengikuti uh, program bicara integratif pada hari ini. Uh, di mana saya akan uh, uh, terus bertanya kepada ustaz ataupun de uh, mengambil soalan daripada pendengar-pendengar uh, kita uh, untuk kita kongsikan bersama-sama untuk kita uh, mendapat manfaat ilmu yang kita akan kosingkan uh, pada petang ini. Uh, soalan saya seterusnya uh, daripada penonton ustaz tetapi uh, link kepada soalan saya yang seterusnya soalan daripada saya sendiri kepada ustaz di mana uh, apabila budaya rasuah ni apabila seorang itu masuk ke satu organisasi dia terpaksa mengikut budaya maknanya kalau menjadi biasa budaya itu menjadi biasa kepada dia tetapi benda tu tidak betul apa di dalam ada seorang integriti ataupun rasuah sendiri taupun tanpa disedari kita juga terperangkap dalam keadaan atau suasana yang telah lama uh, berada di, di dalam uh, sesuatu suasana ataupun uh, uh, pejabat itu sendiri. Uh, di sini bagaimanakah uh, mungkin Ustaz boleh bagi tip-tip bagi kita ni kita ni masuk uh, apa sar ranger lah kan. Kita uh, idealis daripada uh, amalan rasuah yang menjadi uh, budaya Uh, maknanya rutin harian kepada mereka. Uh, mungkin kita tak ada niat tapi terperangkap dalam uh, keadaan semasa itu. Mungkin ustaz boleh uh, ulaskan okay. isu macam uh, uh, begini. Saya ingat uh, apa nabi pernah sebut eh, nabi pernah sebut janganlah kalian menjadi pak turut. Sekiranya orang berbuat baik, kalian berbuat baik. Apabila orang lain berbuat jahat, kalian berbuat jahat. Akan tetapi tetapkanlah pendirian kalian. Apabila orang berbuat baik, kalian berbuat baik. Bila orang buat jahat, kalian tetap berbuat baik. Maknanya keimanan kita penting. Contoh macam ada satu soalan daripada follower kita ni kan hari ni. Dia tanya kita lobby melobi nak dapatkan projek. Kita kata kan. Hmm. Benda tu dah biasa. Dah biasa dalam. Tapi benda tu betul tak? Tak betul. Tak betul. Jadi apa yang penting? Bila buat permohonan, kalau betul orang tu dibenarkan. Dia seorang dibenarkan. Sekarang ni, yang bagus dalam mesyuarat, dia boleh datang, tunjukkan. Kalau dia buat, dia nak buat macam mana, spek macam mana dia nak buat. Tunjuk depan mesyuarat. Tak payah nak lobby dengan cara ajak minum, belanja main golf. Kan? Bukan saya tak tahu perang perangai orang ni. Tahu. Kan? Lepas tu, dah beritahu. Dah jangan, jangan. Macam tu juga Sampai pergi indun main golf. La ilaha illallah. Ilah Punya teruk dulu kan? Nah, bukan saya tak cakap orang sini lah, orang tempat lain. Main golf, bayar. Dia main golf tu pun Mahal tu. Kan? Mahal. Saya sendiri pun pernah tahu lah. Ada orang tanya, dia main golf. Nasib baik saya ni jenis tak main golf. Saya kata, minta maaf lah saya tak main golf. Saya kata, saya kata macam tu. Ha. Main golf ni, orang bayarkan apa, dia panggil apa nama tu? Dia panggil satu apa? Ada istilah ada tu. Kalau apa ni, ha, adalah flight. Ha. Flight, ha. Bapa ha. ha. flight kan? Dia kata. Ha. Jadi mak dia kata, pergi main golf. Dan orang yang nak projek ni sanggup bayar. Kan? Itu satu. Cuba tengok macam ni. Hari Raya Cina. <laughs> Hari Raya Cina. Cuba tengok. Berapa kotak sampai limau mandarin tu dekat SMA e Corp. Cukup cakap sikit. Cukup cakap. Yang sampai dekat pejabat-pejabat majlis bandaraya, majlis pemandaran. Yang sampai dekat pejabat daerah. Malahan ada pegawai tanpa segan silu. Sebab dah biasa siap tanya tu. Ayo, toke. Okay. Tak ada limau ke tahun ni? Dia pula tanya. La ilaha illallah. Ilah satu je soalan saya kata. Saya cakap dengan dia orang. Dia memang, memang. Dia ni akan cakap. Kita kawan-kawan mah. Dia kata. Saya bagi ya ha, sebab memang betul-betul ikhlas. -betul oh, dia siap cakap ikhlas tu. Tapi sebenarnya hakikat dia satu soalan kita tanya. Kalaulah kita tidak ada pada kedudukan jawatan kita pada hari ini, soalannya dia bagi tak lima mandarin tu kat kita? tu Tak bagi tuan Kalau betul dia boleh buktikan semua orang kat taman-taman perumahan dekat keliling pejabat SMB Corp tu taman-taman baru Man tu semua dia bagi limau, yes baru dia cakap dia memang bagi ikhlas kat semua orang. Jadi jangan cerita soal keikhlasan kalau kau hanya bagi sesuatu kepada orang yang berkepentingan yang ada kedudukannya dengan kau. Sekali kita patuh dan tunduk pada orang yang bagi sesuatu pada kita, selama-lamanya dia akan pegang dan cengkam tengkuk kita sampai kita pencet. Itu sebabnya hati-hati. Bila Cik nak tengok balik, berebut, dah dapat. Abang bawa balik lima, dua kotak ni yang dengan bangga cerita dengan bikin anak-anak. Kan? Tetapi, bila Cik balik, rupa-rupanya Lima mandarin ni lambat jual beberapa ringgit. Dan macam tu lah maruah kita kita benarkan maruah kita diinjak-injak dipijak oleh mereka yang tidak bertanggungjawab yang memberikan ruang dan peluang kepada kita ni untuk terlibat sama dalam dalam tragedi rasuah yang tidak bermaruah dan tidak bermoral itu sebabnya nasihat saya kepada semua biar kita tidak terikat dengan sesiapa ingat Allah banyak-banyak dan untuk makluman semua bukan hanya agama Islam agama-agama lain juga mendidik kita supaya tidak supaya tidak mengamalkan rasuah di dalam di dalam kerja kita. Wallah. Okay. Be begitu apa uh, budaya ni uh, uh, di mana pihak kerajaan sekarang bersungguh-sungguh lah berusaha uh, untuk menangani isu-isu rasuah ni. Uh, saya tertarik uh, di mana setengah-setengah agensi itu uh, macam Ustaz kata tadi dia pampangkan secara visual kami warga ah uh, warga saya lah, uh, sebut ni tidak menerima hadiah. Uh. So kadang-kadang uh, perkara macam tu uh, kita kan manusia ingat mengingati kan bila dia nampak ni oh mungkin uh, nak, nak memberi tu yang nak menerima tu bila nampak uh, banner ke poster ke yang kita pampang tu uh, terdetik lah di hati dia kan. Uh, so maybe uh, Asrat kerajaan untuk apa apa kita kata bunuh teruslah budaya beri rasuah ni Berjaya. Uh, okay, so uh, uh, mungkin uh, kita pun dah uh, apa di akhir hampir di akhir jangan uh, pada hari ini uh, saya nak bertanya kepada Ustaz uh, daripada Ustaz nasihat Atau uh, ataupun sikap proaktif yang uh, boleh dijalankan uh, bahasa Ustaz mustadlah oleh uh, organisasi, pekerja sendiri dan juga uh, ahli keluarga. ahli keluarga juga memainkan peranan bagi uh, mengelakkan uh, pelakuan-pelakuan yang uh, rasuah ataupun integriti seperti yang ustaz ulas tadi walaupun kecil tapi dia akan me memberebak menjadi besar uh, daripada integriti uh, tak mengikut integriti ataupun tak ada integriti terus ke budaya rasuah uh, dan juga kita nak ada satu suasana yang mana kalau uh, ada tender ke ada apa ni is based on competition based on merit Uh, yang mana pihak uh, uh, Public Ataupun ramai melihat sesuatu organisasi terutama usaha kerjaan ini uh, Dia secara telus Ianya uh, Memberi uh, projek ataupun uh, Memberi apa-apa uh, Bantuan tanpa Ada elemen-elemen uh, Rasuah uh, Mungkin uh, Sikap apa yang pihak organisasi Boleh ambil ataupun uh, Ustaz boleh memberi yang boleh kita laksanakan di peringkat uh, organisasi negara dan juga uh, di peringkat keluarga kita sendiri. Okey. Um keadaan yang paling membimbangkan apabila Gen Y, anak-anak muda kita pada hari ini di universiti bila disoal selidik oleh pihak SPRM lebih 80% menyatakan bahawa mereka mungkin akan memberi rasuah dan menerima rasuah kalau itulah caranya untuk dapat melicinkan urusan dengan tahap mereka belum kerja lagi mereka masih belajar dan mereka rasa benda tu okey dan mereka pernah nampak mak ayah dia pun terlibat dengan benda tu dan dia rasa tu normal dekat roblox hulur duit dekat polis untuk lepas daripada sekatan jalan raya pada dia benda tu okey dia rasa benda tu dah jadi normal macam kita masuk ke sempadan Thailand. Dekat pintu masuk sempadan Thailand, kena letak RM2 dekat dalam pasport, Pak baru dia cocok. Kata duit proses. Dah jadi normal. Jadi, apa pun dalam hal ini, nasihat saya kepada semua, macam yang saya sebut tadi, once kita terlibat dengan rasuah atau perkara-perkara tidak amanah, ia bukan hanya menghancurkan diri kita, dan juga akan merosakkan seluruh institusi. Pertama, rasuah ini boleh menghancurkan sistem keadilan sesebuah negara. Kedua, rasuah boleh melahirkan golongan masyarakat yang tidak ada kemahiran. Sebab semua orang boleh kerja kat ke situ. Tak ada masalah. Yang penting ada duit. So yang tak ada kemahiran, tak ada kepakaran pun dapat kerja. Ketiga, munculnya masyarakat yang mementingkan diri Yang penting aku, anak aku dapat, Kalau aku dapat. Orang lain tak dapat, lantaklah. Yang penting. Rasuah, rasuah. Keempat, munculnya uh, hasil kerja yang tidak baik. Sebab apa? Yang tak ada pengalaman, duduk dekat tempat tu. Yang penting dia geng aku. Yang penting dia ni ke kroni aku. Tak kisahlah, bayar-bayarlah. Yang penting aku senang, aku memudahkan urusan aku. So dia akan menatijahkan hasil kerja yang buruk. Kos pengurusan akan meningkat. Sebab asyik nak cover benda-benda yang tak betul. Begitu juga, Pengurusan pentadbiran akan menjadi lambat dan kucar-kacir sebab ditangani oleh orang-orang yang tidak bertanggungjawab, orang tidak berkelayakan dan sebagainya. Munculnya orang-orang yang jahat, bertambah tambah jahat dan begitu juga akan menyebabkan pembahagian hasil di dalam negara kita yang tidak seimbang. Yang kaya bertambah kaya, yang susah akan berterusan susah. Inilah sebenarnya kita perlu ambil berat, ambil perhatian kita tidak mahu lagi dah jadi macam apa, sebenarnya yang saya contoh, saya tunjuk tadi, macam manakah Umar Abdul Aziz boleh manage harta dengan cukup baik, sehingga kan, tidak ada langsung penerima zakat di dalam negara boleh tak kita realisasikan? boleh, tapi dengan satu syarat, hidup kita perlu berintegriti tanpa integriti aib kita nanti sayalah cakap saya. Oleh yang demikian, jaga diri baik-baik. Allah ma'ana. Kita kena ada dalam kerja ni. Kita kena ada satu konsep ihsan dalam bekerja. Ihsan ni bila buat kerja kita seolah-olah nampak Allah. Dan kalau kita tak nampak Allah pun kita yakin yang Allah nampak kita. Dengan cara itu insya-Allah kerja kita akan jadi baik, kerja kita akan terjaga, maka apabila kita organisasi kita ini di, dihiasi, dipenuhi oleh orang-orang yang berintegriti insya-Allah rezeki berkat, tempat kerja pun happy, suasana pun gembira insya-Allah akan memudahkan kita melaksanakan tugas kita. Jangan ingat rasuah boleh melicinkan urusan. Sebenarnya rasuah inilah sebenarnya yang menyusahkan perjalanan kerja rutin kita setiap hari sebenarnya. Wallah lah harapan kita ustaz di mana budaya kita kita wujudkan budaya anti rasuah ha tadi gejala rasuah budaya anti rasuah di kalangan uh, masyarakat kita uh, dan kalau ada uh, apa elemen-elemen uh, rasuah terus kita laporkan kepada pihak berkuasa uh, uh, sebagai rumusan uh, pembincangan kita pada hari ini ustaz maknanya Uh, seseorang pekerja itu uh, perlu berintegriti, perlu jujur, amanah di dalam melaksanakan uh, uh, kerja, terutama uh, di musim PKP ini bekerja dari rumah dan juga kesan-kesan uh, rasuah kepada uh, neg uh, pada organisasi, kepada negara dan juga kepada keluarga. Uh, daripada statistik, lebih kurang 1 trilion kerugian akibat gejala rasuah yang dilas, uh, dilakukan di seluruh dunia dan juga uh, dari segi uh, organisasi perlu telus perlu uh, berintegriti dan perlu uh, ada satu sistem supaya kawalan-kawalan rasuah ini dapat dipraktikkan uh, di setiap organisasi uh, dan kita Ustaz mengharapkan satu hari nanti lah ini harapan uh, pihak Semcop dan juga masyarakat kalau betul-betul kita laksanakan ataupun boleh praktikkan budaya anti rasuah ni, kita boleh tutup SPRM. Tak perlu ada SPRM. Sebab semua orang ada uh, integriti ataupun uh, men menyelaksanakan uh, kerja masing-masing tanpa mengharapkan sesuatu. Saya mengambil peluang ini mengucapkan terima kasih kepada Ustaz uh, okay. atas perkongsian tersebut. Pihak Asyik uh, uh, Mekok amat mengalung-alungkan Ustaz uh, untuk kita berbincang lagi dengan Allah. lebih uh, panjang tentang Isu-isu rasuah uh, uh, pada masa kini uh, Harapan saya Pendengar-pendengar uh, pada Kita pada hari ini Mendapat, uh, mendapat daripada ilmu yang kita kongsikan Mudah-mudahan yang pentingnya uh, Boleh diamalkan Dalam kehidupan masing-masing uh, Sekian saja Ustaz pada hari ini Insya-Allah kita berjumpa lagi pada Masa depan saya sudah hari dengan Wa bilahi taufiq wa jaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.